Bak sini. Ih, dua orang ni dah melampau lah. Nampaknya bayi tu dekat cikgu dah. Pula kat diorang. Tapi sampai bila diorang nak beli aku? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa masalah? Nenza, ya. Aiman dan Ifat selalu beri saya. Hari itu diorang balik ambil saya. Kemudian dia ambil duit saya dan macam-macam lagi. Yang dia buat? Siapa tadi? Aiman dengan Ifat. Aiman. Berapa banyak duit awak yang dia ambil? RM5. RM5 setiap hari ke? Ha. Dah berapa kali dia minta duit awak? Dah hari-hari. Hari-hari. Okey. Apa lagi yang dia buat pada awak? Dia baling beg saya. Dia baling duit awak. Okey Faizul, lepas ni cikgu akan ambil tindakan kepada dua orang pelajar ni, Aiman dan Ifat. Cikgu akan panggil dia untuk dapatkan kepastian yang betul. Okey, awak jangan susah hati. Nanti cikgu akan selesaikan masalah awak. Terima kasih, cikgu. Sama. Kau dulu. Assalamualaikum. Masuk. Duduk. Terima kasih, cikgu. Okey. Aiman dan Ifat, saya dapat laporan bahawa ada dua kes buli yang melibatkan seorang pelajar di sini, Faizul Anwar. Okey, apa yang awak buat ni dalam laporan ini, awak telah pun meminta pelajar ini duit sebanyak RM5 setiap hari ketika rehat. Betul? Betul. Betul. Okey, dan juga awak buat gurauan yang agak kasar pada beliau. Okey, cikgu nak tahu apa yang menyebabkan awak melakukan tindakan ini? Kami sekali tambah duit. Nah, awak bawa duit ke tidak? Awak. Okay, awak tahu tak membuli adalah satu kesalahan besar? Tahu. Okey. Kiranya kejadian ini tidak dibenteras, awak akan dikenakan tindakan. Salah satunya saya akan masukkan dalam SSDM salah laku. Okey, sebab membuli ni kes besar, dia melibatkan pelajar di dalam kawasan sekolah. Jadi awak mengaku ke tidak awak buat? Kami mengaku kami buat. Kami minta maaf cikgu
Kami janji tak buat lagi. Okay, cikgu kasih awak peluang sekali lagi. Ini amaran pertama. Cikgu harap awak tidak lagi melakukan perkara-perkara yang tidak baik, apalagi kepada adik-adik yang baru memulakan persekolahan. Baiklah cikgu. Faisal, aku minta maaf lah. Sebab aku selalu bullying kau kan. Minta maaf juga. Bullying kau selalu. Okey, aku maafkan. Tapi kau jangan bully aku lagi. Boleh. Terima kasih. Sama. Saya Faisal.